sikat sikat. Umangani. Duduk, mai duduk duduk kat mall. Kau nak bayar ni? Mau duduk duduk. Oh, tiba. Nak kita isalang. Siapa sayuk saya makan kamu? Thank you.
Kau pesan ni curo. Dari mau pesan. Kau belum pernah minum. Nak aku share situ ni ada dah aku belum ini. Uwi na kami, hapon na, yan. See you next time, magkasang. Tapos na kami mawa ng mga shells. Shells na maliliit. Ako ay hinihinga sa lakad-lakad. Hinihingal siya. Pag high tide, umabot dito yung tubig.